morning, Miss SK. Welcome to Nazar Italia. I nak balik kampung, I'm just service the car. Okay. Three hours later. Wah, dah siap ke? Cepatnya. Letak baik-baik barang saya. SK. Ya, Amir. Wow, banyaknya barang. Nak balik raya ke nak pindah rumah ni? Balik kampung, pilih barang-barang yang penting je. Lagi sikit barang, jimatlah minyak. Nak lagi jimat, naiklah motor. Sama ingin berjumpa sana.